bertemu kembali. Format dan modul program dakwah realiti perlu diperkemas dengan pembabitan agensi agama. Ketua Pegawai Eksekutif TV Al-Hijrah, Namanzi Haris berkata, penglibatan agensi-agensi berkaitan dilihat boleh mengekalkan kualiti pendakwah yang dilahirkan. Seterusnya menepis pandangan serong masyarakat terhadap pendakwah dari program realiti agama. Sebagai contoh, Jawi ada terlibat sama ataupun pejabat Islam di peringkat setiap negeri, mufti setiap negeri terlibat. Maknanya dalam memberi tauliah. So apabila mereka diberi tauliah di peringkat akhir, hanya mereka yang diberi tauliah boleh memberi kelas-kelas ataupun kuliah-kuliah. Dan disebabkan mereka diberi pentauliahan itu, mereka akan ada tanggungjawab dan accountability. Dan mereka juga boleh dinilai kembali pentauliahan mereka sebagaimana pendakwa-pendakwa yang lain. Beliau yang pernah terbabit secara langsung untuk dua daripada tiga program utama dakwah realiti itu turut melahirkan rasa kesal mengenai sebilangan kecil pendakwa kelahiran program realiti yang terpalit kontroversi. Jelas Namanzi, TV Al-Hijrah terpanggil untuk membincangkan isu ini bagi menangkis tanggapan negatif orang luar mengenai golongan pendakwah itu. Oleh itu, TV Al-Hijrah mengetengahkan topik Ustaz segera jejas institusi Islam melalui program analisis bersama Finas Yunus yang akan bersiaran secara langsung pada 9 malam ini. Panel jemputan di pentas analisis bakal menampilkan Dr. Ridwan T. Abdullah dan Ustaz Zulkifli Hamad yang pernah terbabit dalam program realiti pencarian pendakwah itu.